12. OnePlus daripada dalam Lazada ada buat mystery gift. Cyberpunk ah. 10 unit. 80 Cyberpunk. Okey ke tak okey? Kita beli satu, kawan saya beli satu. Nanti kita tengok. Tunggu. Okey. Hari ni Lazada hantar kotak mystery RM49. Daripada apa nama kedai OnePlus, kena lipat tak tahulah RM49. Dia cakap 10 telefon, tapi tak tahulah dah buat apa. Dia sekejap kita tengok lah. Kalau ada ha? Okay. Tapi penghantaran ni cepat. Dalam masa satu hari dah sampai. Tapi kalau tengok dengan rengang macam ni, memang bukan lah ni. Duit. Ha, tak ada lah. Haa, kita cakap lah. Mesti dibuat. Mesti dipak lah pun. OnePlus. Kita tengok apa ada dalam ni. Ada voucher ke apa. Rugi ke tak rugi. Cyberpunk OnePlus ha? Okay. Voucher je dapat. Okay. Mubazir je beli. Okay. Terima kasih. Suban YH. Ni. Tipu pun. Mystery Box. Mystery Box jual apa ni. OnePlus Cyberpunk. Cyberpunk. Harga normal tu. Jual RM3,888. Okay. OnePlus. Ni kalau RM5. Kalau Mystery Box. Nasi ada tu boleh. Tuan ni. Kotak dia ni. Kalau dia betul-betul mystery box. Ni tengok. Mystery box ni. Kamera ni. Kat skamera. Ya. Kat Lazada. Dia offer masa 12-12. Aku macam dia. Aku rasa watcher. Watcher. Bunyi watcher dah. Kata. Watcher. Watcher ni boleh ya. Buka. Tengok. Boleh. Kau kena. Boleh. Tak. Bayar berapa? RM49. Oh, kira macam ni lah, macam dah pakai tuah juga lah. Haa, nasib lah. Nasib lah. Dia kalau betul-betul harus dibawa, dia atur kotak bersama, masa semua dapat kotak sama lah tu. Nasib dah atur boleh benda. Ni kalau gini, tak ada mystery box tau. Ya, patut mystery box tu kotak sama besar, berat sama berat. Oh ni, kenapa tak sangat berat 6 gram, 9 gram? Lada-lada ni pun juga. Bukan lada ni, OnePlus ni. Tengok tu, betul ke tak ni? Memang nipu dah. Memang bukan ide nipu. Memang boleh utuh ringgit. Tapi dengan pembungkusan dia yang... Voucher. Haa. Dengan pembungkusan dia, kita boleh agak lalu. Tak ada berseribuk lah. Kita rasa macam... apa? Kosong. OnePlus. Voucher nak boleh benda. Mana berseribuk tu menyebabkan orang suka tu? Tak ada lah jawapan dia. Ini watcher tu ya. Watcher saja. Dia pun dia belakang. Watcher. Kalau macam ni lah, saya tak payah jual lah. Tak ada misteri apa, kotak pun dah ya, nampak saya sangat. Apa? Saya ikat. Ni saya ikat OnePlus. Berat-berat ni. Ni. 0-09 ni. Aduh. Patutnya kalau kau nak buat mystery box, pertama sekali kotak mesti sama besar, lepas tu berat tu sama besar. Lepas tu kau siapa lah dengan apa bos tu. Letak je apa tu. Ni kalau kau letak macam ni, dah nampak-nampak sohail macam ni, rugi je. Orang nak beli boleh kali, tak payah lah. Ni, saya berpang ni. Payah.